menjelang Muktamar PAS kali ke-55 Jun ini. Selepas tempoh bagi calon-calon membuat pengesahan bertanding tamat semalam, senarai baru mereka diketahui hari ini. Berikut antara senarai calon jawatan-jawatan utama parti. Bagi peringkat jawatan kerja PAS Pusat, Jawatan Timbalan Presiden menyaksikan pertembungan tiga pimpinan tersohor PAS, Datuk Husam Musa, Haji Muhammad Sabu dan penyandangnya Ustaz Nasruddin Maisa. Lima calon pula bakal merebut kerusi naik Presiden. Mereka adalah Datuk Mahfuz Omar, Dr. Mujahid Yusof Rawa, Datuk Nik Muhammad Amar, Salahuddin Ayub dan Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man. Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang pula sebelum ini telah menang tanpa bertanding sekaligus mengekalkan jawatan Presiden PAS bagi sesi akan datang. Bagi Dewan Ulama pula, ketiga-tiga jawatan utama menyaksikan kesemuanya menang tanpa bertanding. Datuk Ustaz Harun Taib seperti diketahui sebelum ini menang bagi jawatan Ketua Dewan itu, Datuk Ahmad Yaakob bagi jawatan Timbalan Ketua dan Datuk Mahfuz Muhammad bagi jawatan Naib Ketua. Dewan Pemuda PAS pula menyaksikan perkara sama apabila ketiga-tiga jawatan utama turut diisi oleh calon yang menang tanpa bertanding. Ustaz Nasruddin Hassan sebagai ketua, Azman Syafawi Abdul Rani sebagai timbalan, manakala naib ketua Ahmad Sabki Yusof. Bagi Dewan Muslimat pula menyaksikan pertandingan dua penjuru bagi jawatan ketua dan timbalan ketua, manakala bagi jawatan naib ketua disandang Mumtaz Matnawi apabila menang tanpa bertanding. Jawatan Ketua Dewan Muslimat PAS akan ditandingi Dr. Ustazah Asyah Ali dan penyandangnya Ustazah Nurida Saleh. Manakala jawatan timbalannya pula menyaksikan pertandingan antara Siti Zailah Muhammad Yusof dengan Wan Hasrina Wan Hassan. Kesemua mereka yang bertanding diumumkan oleh jawatan kuasa pemilihan parti dalam satu sidang media di Pejabat Agong siang tadi. Pengerusinya, Datuk Mustafa Ali berkata, keputusan bagi kesemua jawatan bagi dewan-dewan bakal diketahui pada 4 Jun, manakala bagi PAS Pusat hanya akan diketahui pada pagi 6 Jun. Biasa kalau pusat, kita peresmian pagi Jumaat tu. Lepas Jumaat kita sambung sikit untuk luluskan minit peringatan mesyuarat, kemudian laporan, and then immediate lepas itu mengundi. Until the end, tak ada agenda lain, mereka mengundi. Kalau habis pukul berapa pun, pukul 5, pukul 5 lah. Keputusan next day. Bilang tu malam tu lah, malam tu kita akan bilang. Now we done, we will announce the result. Betul untuk Dewan Pemuda, dia peresmian malam. 4 bulan dia orang mesyuarat, 4 bulan tahu. Semua dewan-dewan 4 bulan dah tahu. Mengulas kempen calon pula, Mustafa memberi kata begini. Surat khabar yang PAS punya, arakah tak benarkan kempen. No campaign from our own paper. Tak adil lah. Tak adil tak apalah. Sebab kita nak adil tu, kita tak benar kempen. Because we don't have enough space untuk nak kempen. Kalau semua orang nak kempen, mana cukup surat khabar? Seminggu 2 kali tak cukup. Setakat ini dalam PAS, kalau nampak orang berkempen kuat sangat, mungkin dia orang tak apa suka sebenarnya perwakilan, sebab all candidates known to the perwakilan. Senarai penuh calon sah bertanding boleh dilihat dalam laman web rasmi Muktamar PAS di muktamar55.pas.org.my. Muktamar penuh akan berlangsung pada 5 hingga 7 Jun hadapan di Stadium Malawati Shah Alam, manakala muktamar bagi dewan-dewan akan berlangsung serentak pada 4 Jun.